我喜欢吃的就是各式各样的菜，漂亮、新鲜，就是这个笋，真的好吃。这边有各式各样的姜片、姜咸蛋，这边是杂货。哦，这个就是这是啥呀？ 这个是一种德荣啊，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 德
Oh, okay. Keropok. Oh, keropok. I saw it. Dia petir, dia empik. Keropok orang makan. Ah, keropok lekun. Oh, okay. 他们自己做啊? 他们这个是拿来卖的，别人批过了。 Oh, okay. OK, 来我们就去那边咸鱼，然后这个是一种陈达万 陈达万 curing 就是 Budu, Madi Kelantan, got makan budu. Okay. Only found in Kelantan. Budu 是怎么样吃的? Budu 这个那个菜咯，生菜。 我们现在来到咸鱼档，然后这个 这个是那个等级里 等级里 14块一只 看几片呢? 切煎咯。 哦，沙煲饭怎么饭啊？啊，那个啊，芥末干饭那些啊，用这些吗？哦，OK。你用贵这种便宜吗？然后这些是阿三克饼，阿三克饼，这个干贝类咯。OK。我不要来这里买一干贝类买虾米，这边很贵。南沟那些也是咸鱼干是吗？各式各样的咸鱼干。这边咸鱼很多。哦。是格拉木。格拉木。很多。还有一种没看到，他们叫一干不够。一干不够。 是有两种，不是这个餐锅，这个没有餐。哦，这个没有餐。等于这个米是在马来啊，克兰丹种的。不懂他讲，可以不懂。我们再去找，谷歌一下。谷歌。 Come to the dry fruit side. This is a beautiful lady. Your name? Isha. Isha. Yeah. Okay, this is Isha punya kedai. Okay. Yang ni buah sentuh, buah asam jawa, buah kundang, buah kelubi, mangga. Ni bidara, ni gula Melaka. Gula Melaka. Okey. Yang ni asam. Okey. Yang ni kacang. Okey. Kacang teh. Yang ini dalam tu semua ialah berjenis-jenis buah-buahan. Dalam ialah air apa? Air jeruk ya. Air jeruk. Ya. Dia kena jeruk. Dia kebaikan ialah untuk apa? Dia asam lah, dia makan macam tu. Okey. Asam dia untuk makan macam itulah. Okay. And then here got pounder. Okay. Yang ni budu. Budu ialah. Budu makan dengan nasi. Makan dengan nasi. Ulang. Okay. Yang ni botol kecil. Yang ni pasting. Okay. Tiga rasa. Okay. Yang ni apa? Tom yam. Tom yam. Tom yam paste. Okay. Tom yam paste. Ni kacang gajus. Ni kacang cerdik. Ni gajus. Okay. Gajus. Yeah. Okay. Oh, itu teh hijau, teh merah, Maggi. Okay, ada sudah pedagang di sini berapa lama, Adik? Lama dah, 20 tahun. 20 tahun. Ini kedai ayah. Kedai ayah. Oh, okay. Cantiknya dia sini. Okay, Adik Isha kan? Okay, thank you Adik Isha. Okay. 是什么东西啊? Air tuak. Tuak, T-U-A-K. 就是? 椰花水。 椰花水? 椰花酒马来人不能喝,回教徒。 Okay. 那么那个是印度人喝的椰花酒, 这个呢,马来人可以喝的,回教徒。 Okay, I also got one, two already. Okay. 6 ringgit one, small bottle, 2, 10 ringgit, just. But very high sugar level. Very high sugar level. But this is very energetic, 对不对? 来放这里。很好喝，我可以喝完。可以。
小编啊，不要，我找不到手机。这个假如你看到哪里不敢喝。 Side of the market, we found some good food. This leaf, do the one. Buat nama apa? Nama Farida. Okay, Farida. Yeah. Okay, Farida, jual kuih cantik ni. Kuih sempit. Okay. 这个叫龟甲贝咯，我们叫龟甲贝。龟甲贝。还放茶贝不啦？OK。来第二个，龟龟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 龟
I throw here, don't bother. Okay, it's like that. Oh. Chinese only take the water. Okay. Malay eat the this. Oh. What's where is the water? There. Oh, just a little bit of the water. No, this one still few days only. Okay. Okay. What leaf is this? Just normal kind of leaf? No. Oh, you drink the water? Yeah, sweet, right? Oh, okay. If I say, any audience, any friends who see this move vlog, when you come to Kota Bharu, right, you must try this one, okay?